Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, pertamanya saya mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana pada hari ini merupakan hari yang siri yang ketiga bagi PPV Outreach Vaksin Provinsi Mahang Kelantan. Dan pada hari ini kita buat siri ketiga di Sekolah Kebangsaan Mulung 1 di daerah Salo, Kota Baru, Kelantan. Untuk makluman tuan-puan sekalian, siri pertama telah kita adakan di Masjid Mukim Kampung Panji sebanyak 996 dos. Dan siri kedua kita telah laksanakan di Masjid Bayar Rambai di Kota Baru lebih kurang sebanyak 1,096 dos. Dan pada kali ini siri ketiga kita buat di Sekolah Kebangsaan Mulung satu di daerah Salo, Kota Baru sebanyak 1,200 dos. Jadi itu satu perkembangan cukup baik kepada PAPISMA kerana kita telah berjaya melaksanakan tiga siri dan kerjasama daripada semua NGO yang telah terlibat di dalam menjayakan PPV Outreach Vaksin ini amat menggalakkan. Saya bagi PAPISMA melahirkan rasa terima kasih kepada penaja utama iaitu MRC, MAIC, KKM dan juga rakan-rakan NGO yang lain yang telah memberikan sokongan. Dan saya rasa amat mustahil lah kepada PAPISMA jika PAPISMA sahaja yang terlibat, kita mungkin tidak dapat laksanakan program secara yang sempurna. Dan terima kasih juga kepada Bank Islam Cawangan Kota Baru, Kelantan kerana sudi memberikan sponsor kepada pihak kami untuk kami menjalankan siri ketiga vaksin di SK Mulung pada hari ini. Dan yang terakhir, saya melahirkan rasa sukacita dan juta terima kasih kepada semua ahli PAPISMA Kelantan kerana sudi turun bersama-sama dalam menjayakan siri ketiga ini. Dan insyaAllah saya juga mengucapkan terima kasih kepada semualah sukarelawan-sukarelawan yang terlibat sehingga kita mencapai herd immunity bagi negeri Kelantan, insyaAllah. Terima kasih.